Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Cikgu Mudiafi dan di depan saya saya Cikgu Mudiafi dari Akademi Jangan Terbang Menjahit Sampai Pandai. Pada petang ini kita dah buat lengan ketupat. Okey Cikgu. Sebenarnya dengan ketupat ni kita buat dia terhasil dari mana Cikgu? Terhasil daripada blok tangan biasa. Blok tangan biasa okay, macam ni. Ni saya punya blok tangan biasa. Kalau nak belajar macam mana nak buat blok tangan biasa ni, bagi siapa yang dah pernah masuk kelas jangterbang.com ataupun dah pernah beli buku kami, so mesti dah boleh hasilkan lengan ni. Okey, jadi tak ada masalah. Kalau bagi siapa yang tak dapat lagi macam mana nak buat basic blok dia ni, okey, dapatkan buku. Sebab dekat buku ni kita ajar macam mana nak hasilkan blok tangan ni. Okey, bila dah hasilkan blok tangan, barulah kita akan olahkan dia menjadi pula lengan ketupat. Untuk petang ni saya akan pakai blok lah. Sebab kalau anda dapatkan buku ni, kita dah ajar macam mana nak buat lengan dia. Lengan lah, okay, macam mana nak buat lengan ni kan. Dalam buku kita dah ajar. Contohlah anda dah draft, dah mudah lah macam saya ambil terus daripada blok. Saya nak tanya, kalau lengan baju ni kebaya kan? Sebab kita ada buku kebaya, tak ada buku kurung, adakah pola lengan tu boleh dibuat lengan ketupat juga? Boleh, tak ada masalah. Janji dia punya formula sama je untuk dapatkan lengan biasa. Okay. Lepas tu barulah kita variasikan dia. Macam juga macam baju kurung moden, variasi jadi jubah, cuma tambah labu. Kalau jubah boleh juga buat lengan ketupat? Boleh, tak ada masalah. Kalau lengan ketupat ni saya lebih sarankan untuk kain plain lah. Kalau kain bercorak nanti tak nampak dia punya silang-silang mungkin. Hai, seronok tak perkongsian cikgu kali ni? Jangan lupa klik like dan subscribe sekarang tau. Cikgu kira 1, 2, 3. Dah klik itu. Jom kita sambung sekarang. Jangan pakai mata, cuma kita masuk sini. Okey, jadi mula-mula kita akan dekat blok ni. Kalau anda nak balik cepat tu terus sampai bawah, sampai labu tangan pun boleh, tak ada masalah. Tapi untuk kali ni saya ajar buat separuh. Sebab bila anda dah boleh buat separuh, tak ada masalah untuk anda buat penuh. Okey, jadi saya ajar buat separuh dulu. Jadi nanti anda boleh hasilkan dia separuh macam ni. Okey, separuh atas dan ketupat. Bahagian bawah anda boleh buat lengan biasa atau anda nak buat lengan flat. Yes. Nak buat lengan kedut, cuff ke, boleh, tak ada masalah. Tapi mula-mula anda kena praktis buat lengan dia separuh dulu. Bila anda dah boleh buat lengan separuh, tak ada masalah untuk anda buat full. Okay, jadi ni saya trace dulu ataupun saya tekap dia punya bentuk blok dia. Dapatkan dia punya garis tengah dia. Saya akan dapatkan siapkan garis tengah dia. Okey, dah siap. Macam ni je. Lepas anda dah trace macam ni, mulalah kita nak buat silang dia. Sangat mudah. Sangat-sangat mudah. Okey, first kali, ini adalah lengan hadapan. Okey, jadi inilah lengan hadapan. Lengan belakang. Okey, untuk hasilkan lengan ketupat ni, pastikan anda kena buat lengan yang ada depan dan juga belakang. Dia tak boleh buat lengan yang separuh sahaja. Sebab kita nak main dia punya silang dia tu. Jadi sekarang kita nak buat dia punya ketupat ataupun silang dia. Mula-mula daripada titik tengah lengan ni, okey, anda anjakkan dia 1 inci ke lengan belakang. Okey, tak ada masalah pun kalau nak anjakkan ke lengan belakang boleh, ke depan pun boleh. Tapi macam saya selesa bawa dia ke belakang supaya kita mulakan silang dia pergi ke sana dulu. Dia tak ada masalah pun anda nak mula kanan ke kiri ke, tak ada masalah. Janji dia bersilang. Okey, untuk bahagian sisi lengan pula, okey, ni anda turunkan 1/2 inci sebelah kanan dan juga sebelah kiri turunkan 1/2 inci. Okey. Lepas tu barulah anda gariskan daripada sini. Ini saya labelkan A lah. Saya labelkan B. Daripada A ni, siapa akan masukkan dia? Okey, saya nak tanyalah senyap ini. Adakah anda faham? Jika anda faham, sila komen faham. Jika ada soalan, boleh tanya soalan. Okey, saya nak cuba baca soalan. Cikgu, guna buku yang mana? Daripada Syarifah tanya.
kita buat pola ni berpandukan buku mana? Okey, buku mana-mana tak jadi masalah. Sebab setiap buku kita ajar macam mana nak buat lengan biasa. Daripada lengan biasa tu lah, anda olah jadi lengan ketupat. Mana lengan ketupat yang baru masuk? Nak tengok cikgu. Dah siap pukul lah ni. Silap. Okey, ni adalah lengan ketupat. Okey, anda siap eh? Ini siap. Ni pola lengan ketupat yang baru je koyak saya pegang. Terkoyak sebab dia. Terkoyak. Kena ajin tu. Okey. Ya ke? Okeylah. Jadi so kita nak buat benda ni hari ni. Jadi pelik, apa yang kita nak buat? So anda yang baru belajar, baru masuk live ni, kita nak buat apa? Nak buat lengan ketupat. Saya letak sebab dia gelap. Ini menciam. So nampak, inilah baju raya anda. Dia nampak ni. Saya rasa saya kena pakai. Boleh cikgu kan? Boleh. Saya dekat kan? Sini cikgu shoot saya. Ya. Shoot, okay. Bola. Shoot pakai pistol. Nampak tak? So tak tahulah. Hi guys, jangan lupa subscribe. So dia kalau anda pakai kain clean, dia nampak cantik sebab dia nampak dia punya silang-silang tu. Kalau suka anda tak pakai lengan kain yang bercorak, so dia tak cantik. Suka tak? Suka tak? Kalau suka anda boleh komen suka no. Amin, jangan buat macam tu lah. Gerau. Okay. So boleh klik like ataupun boleh klik hahaha pun boleh, tak ada masalah. Okay? Okay. Okay, baiklah. Sekarang kita teruskan kita punya belajar. Ni saya ulang dari semula. Kita ganjakkan 1 inci dekat sini. Kita turunkan setengah inci di sini dan juga di sini. Lepas tu kita akan garis daripada titik A pergi ke titik yang dianjakkan 1 inci tadi. Ya, tentu punya. Ya. Jadi saya pakai masa kali biru lah supaya nampak. Sama je ke warna ni? Ini pun orang ni, tapi ada perbezaan. Okey. Lepas tu kita akan mula-mula sekali kita selesaikan dia punya ni. Anda kena tetapkan berapa lebar lengan ketupat tu anda nak buat. Maksudnya dia punya lebar silang tu. Kalau saya ambil 1 inci suku. Tak terlampau besar dan tak terlampau kecil. Okey, tandakan 1 inci suku. Kemudian gariskan saja. Itu macam. Jangan gitu cikgu, bahaya. Hahaha. Jangan risau, saya masih lagi lelaki sejati. Okey, lepas tu daripada titik tengah ni yang bersilang ni kan. Okey. Sini anda garis pergi ke titik B. Okay. Kita silang-silangkan dia je. Silang-silangkan je, tak ada masalah. Okey, kita cuba lagi. Tak tidak sampai habis. Lepas ni kita nak menjahit ke anda tak nak? Anda nak tak? No, anda nak tak cikgu Fit tunjukkan cara menjahit? Kalau anda nak, sila komen nak dan tolong tekan button share sekarang. Kalau ramai yang nak dan tekan button share, sekarang kita baru ada 95 share. Kalau dapat dalam 100 share, insyaAllah kita akan tunjukkan teknik menjahit pula. Yep. So betul. Tolong tekan button share lagi. Okay, teruskan juga. Okay, kemudian ni tadi kan daripada garisan A ni kita turun ke bawah 1 inci suku. Sini pun sama, daripada garisan B turunkan ke bawah 1 inci suku. Dan gariskan dia. Okay, bila anda dapat dia punya point macam ni, dah mudah. Mula-mula kita buat A, lepas tu kita buat B. Kemudian kita mula sebelah sini pula. Sama juga lebar dia 1 inci suku. Kalau saya nak tanya cikgu eh, tak ambil sampai cikgu buat. Kalau saya nak buat sampai bawah boleh tak cikgu? Maksudnya, saya nak lengan saya ni full. Daripada atas sampai bawah dibentuk macam ni, boleh ke? Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah, cuma nanti bila anda kepakkan dia. Bila anda dah kepakkan dia, bila anda buat full ataupun lengan tu labuh ke bawah, dia punya kepak ni akan jadi lagi kembangan besar. Kepak macam kelawar. Ya betul. Style. Dan anda perlukan kain yang besar untuk potong. Eh boleh juga. Boleh tak? Cikgu rasa logik kan? Kita nak buat dekat badan boleh? Boleh. Memang boleh. Tak ada masalah. Ada setengah orang buat dekat bahagian dada. Ada buat dekat bahagian belakang baju sebab nak nampak macam seolah-olah tulang belakang. Pun boleh. Tak ada masalah. Anda nak tahu rahsia di sebalik pola pakaian? Semua kami ada kongsikan. Jangan lupa dapatkan buku daripada kami dan pelbagai video perkongsian yang bakal anda dapat. Seriously nak? Jangan lupa klik link dekat bawah ni sekarang. Sekarang tau!